Assalamualaikum. Welcome back guys. So I hope I rajin edit. I hope I rajin post the video. I hope so. Kena rajin kena edit. So sebenarnya banyak gila video yang aku dah record everything. I do not post. Paling last kali kau tengok dia masa pergi travel kan. Video kawan aku kahwin, I think. So okay, so aku nak cerita apa aku nak cakap apa ni. Nak cakap start macam mana ni. Nak start macam mana. Aku macam tak tahu lah nak start macam mana. So okay, so if you can see on the title, I will unbox. And yesterday I bought something, iaitu my table. But before I continue for this video, you go first on my intro. 3, 2, 1. We are back. So semalam aku keluar lah dengan adik aku. So sebenarnya sepanjang PKP ni kan, sebabkan semalam dah start kelas malam, adik aku dah start Selangor KL ni dah tak apa, dah tak ada halangan lah untuk rentas ke daerah mana. So macam tak ada halangan lah. So I'm so happy, Alhamdulillah. So I macam okay lah, dah boleh dah pergi IKEA. And I think I nak beli meja I. Okay, sepanjang PKP ni I dah usyak dah meja apa sebenarnya. Memang nak beli meja untuk my table. Sebab I rasa macam meja ni tak ada drawer. And then I cannot put all my stationery semua tu. Tak boleh nak letak aku punya buku-buku. And I don't want, I nampak meja tu rasa macam bersepah. Nanti I will show you guys dekat meja tu. Memang tengah bersepah. Bilik I pun tengah bersepah. Katil I pun. Okay, disebabkan tahun lepas I bought katil. Ni lah katil tu. Katil. Tapi I did not show to guys. I tak tunjuk dekat guys, dekat you all. So this is tak lah, akan cari balik gambar atau video yang I unbox. Rasa macam ada, rasa macam tak ada. Kalau ada, ting. So aku beli katil. So tahun ni aku rasa macam okay, aku nak beli meja. So tahun depan nak beli apa? Korang bagi idea. Dan sama ada nak beli chest drawer ataupun apa macam open wardrobe. So korang komen kat video bawah, mana aku dah patut beli. So for yesterday dah fikir tau sebenarnya. Tengoklah kepada rezeki. Sebenarnya aku beli ni pun aku simpan duit sepanjang PKP ni kan, sebab tak boleh keluar nak pergi mana. So I save my money on this one. So aku dah simpan siap-siap lah duit tu, everything. So let's unbox. But before that, I will show you guys my table. So ni table yang a bit basic sikit lah. So ni adalah table aku. Memang perlu. So ada kat sini kat bawah ni ada macam ni lah. So macam tak cantik. Korang tak cantik tau. So aku nak meja ni, everything semua. Oh sorry sikit, ada sampah dekat bawah tu. Nanti aku bersihkan. So ni adalah, so kat bawah ni so kita nak unbox this table. So enjoy the video. Oh ya guys, aku lupa yang sepatutnya aku kena clearkan table ni. Tapi aku pergi buka dulu, kan bengong namanya. So aku nak clearkan meja ni dulu. Astaghfirullahaladzim. So aku nak clearkan meja dia dulu. Nak alihkan meja ni. Just I dah clean up sikit-sikit ni. Nantilah. So let's continue to do this table.
god, so big guys. Oh my god. Besarnya. Yo, so I dah siapkan meja I. So Taherah rasa syukur sangat dengan apa yang Taherah beli, and I'm so happy with this. So Taherah tak tahu after this next what I purchase. I tak tahu. I tak tahu sama ada I nak beli the clothes punya macam open almari ke, or I want to buy the apa lagi yang I nak, apa chest drawer kot. Taherah nak beli, tapi I do not decide yet. Tunggulah next year. So next year I beli apa. Last year I dah beli katil. This year I beli table, study table. Walaupun I don't know kenapa aku nak table ni. Mungkin sebab dia tak makan ruang sangat. Sebab kalau meja yang aku tu dia macam makan ruang ke sini tau. So this one is, walaupun panjang, dah cukup panggil lebar panjang. Dia punya panjang ni dah macam just nice dengan dinding ni. So kelebaran dia ni okay, and tak makan space sangat. So I happy gila, alhamdulillah. So what okay, I know you guys nak tengok kan apa. Walaupun sebenarnya benda ni korang dah tengok kot. Just a simple table. So I will show you guys. So this is look like. Okay, macam ni rupa dia. So ini adalah table Taherah. So ni rupa dia. Taherah takkan tunjuk kat dalam ni sebab dia tak organize langsung. Taherah tak beli apa lagi untuk letak macam dalam dari pen-pen semua tu. So Taherah tak serabut lah, dalam ni serabut lagi. So I don't want to show to you guys. I tak nak tunjuk dekat korang. So yeah, this is looks like. Okay, let's do a montage. 1, 2, 3. Kalau korang nak cari meja yang berry ya macam ni, harga dia 349 rasanya, 349. Suka hati kau je kan Taherah letak harga 349. 349 tu meja lain. Sebenarnya harga dia adalah 399. Itulah, kau main bayar je kan. Biasalah, kalau receipt dia buang je. So apa-apa pun, just enjoy the video. I will show you guys kat gambar sebelah ni. So this is the table. Ni gambar ni. So korang boleh dapatkan kat IKEA. Nak share link ke Kalau korang komen kat bawah, nanti aku share lah link So thank you guys so much for watching this video. And kalau korang nak any suggest ke, video ke, comment down below. And don't forget guys, please give it a thumbs up for this video, and then subscribe my video. I'm so happy for that. If you want, semoga ni video ni menjadi satu inspirasi untuk anda lah. So jangan lupa like, comment, share, and don't forget to subscribe. Okay, see you to another video.